Rolling and go. Tapi tak. Macam mana? Macam tu kan? Okay. Good luck ya. Takut. You sure? Habis belum mata. Macam mana? Okay, diam. Okay, apa? Nanti you cekik Pergi cari tudung. Tunggu sikit. Okay, kan taruh. Very good. Okay. Okay, Nurin takut. Nurin suka abuse Rose. Okay. Okay, ni dulu. Okay, let's Okay, hari I buat tutorial. Mana tahu you boleh. I tahu you lari. Sini, perempuan. Alright. Okay, kita dah buat tutorial. Bismillah. Don't touch my face. Okay. Lepas tu, yang ni korang boleh je sama ada korang nak sama panjang ataupun salah pilih sama panjang. Ni sebab I tak nampak. So it's like this. Then you tekan, you make sure that you kemas. Jarum please. Okay. Aduh! Dah nak pakai pegang macam ni. Macam ni, macam ni. Nak maki lah. Okay. Takut. Okay. So korang boleh pin kat sini je. Tambah B. Oh, pin. Ni. Oh, ni ada pin. Dah nak balik. Tak sahur. Tak. Jadi korang pakai ke kita orang tadi? One eternity later. You dah tengok. Okay. Okay, dah siap dah. Okay, Nurin boleh buka mata sekarang. Apa weh? Dah ini start. Oh my god.